Jadi menurut legenda, Kraken ini dikatakan sangat-sangat besar sehinggakan tahap besar dia ni dikatakan sama besar ataupun lebih besar daripada sebuah kapal. Dan ada juga mengatakan bahawa tahap besar Kraken ni boleh sampai besar macam sebuah pulau tau. Assalamualaikum. Okey, jadi disebabkan kebanyakan daripada korang suka sangat dengan kisah-kisah makhluk misteri, jadi topik kita pada hari ini adalah berkenaan dengan Kraken. Jadi kepada sesiapa sahaja yang masih tak tahu apa itu Kraken, menurut legenda, Kraken ini merupakan seekor makhluk raksasa penguasa lautan. Jadi, legenda Norse daripada Norway telah menamakan raksasa ini sebagai Kraken adalah disebabkan nama Krek itu sendiri membawa maksud kepada sotong. Jadi, Kraken ini membawa maksud kepada makhluk raksasa sotong yang sangat besar. Jadi, menurut legenda, Kraken ini dikatakan sangat-sangat besar sehinggakan tahap besar dia ni dikatakan sama besar ataupun lebih besar daripada sebuah kapal. Dan ada juga mengatakan bahawa tahap besar Kraken ni boleh sampai besar macam sebuah pulau tau. Dan oleh sebab itulah, menurut legenda pada zaman dahulu, ada segelintir pelayar yang terpedaya dengan bentuk Kraken ni. Di mana daripada jauh, jika Kraken ini terapung, mereka ni terlihat seperti sebuah pulau. Dan pada masa yang sama, Kraken ini juga turut ditakuti oleh pelayar-pelayar pada zaman dahulu tau. Hal ini kerana makhluk raksasa ini sangat terkenal sebagai penyerang kepada mana-mana kapal yang akan lalu di atasnya ataupun lalu berdekatan dengannya. Di mana dikatakan bahawa cara Kraken ini menyerang sesebuah kapal itu adalah dengan menggulung ataupun membelit kapal tersebut dengan menggunakan tentakelnya ataupun macam tangan dia lah kan. So, dia akan menggunakan tentakelnya untuk menggulung kapal tersebut lalu menarik kapal tersebut hingga ke dalam ataupun ke dasar laut. Jadi, makhluk Kraken ini dikatakan sangat-sangat popular. Dia punya tahap terkenal tu sehinggakan beberapa filem yang terkenal seperti Pirates of the Caribbean dan juga Clash of the Titans pun ada memasukkan sekali watak Kraken ni di dalam filem tersebut. Dan oleh sebab itulah, ada sesetengah pihak mengatakan bahawa Kraken ni hanyalah makhluk mitos ataupun dongeng saja. Sebab apa tau? Sebab bagi mereka tak mungkinlah ada seekor makhluk yang sangat besar, lebih besar daripada kapal ataupun makhluk yang sama besar dengan pulau. Tetapi walau bagaimanapun, ada juga segelintir orang yang percaya bahawa Kraken ni sebenarnya memang betul-betul wujud dekat dunia yang nyata ni. Sebagai contoh, Carolus Linnaeus, iaitu bapa klasifikasi biologi modern, telah menyebut tentang Kraken ini tau di dalam bukunya yang bertajuk Systema Naturae pada tahun 1735, di mana di dalam buku beliau, beliau telah mengklasifikasikan Kraken ini di dalam golongan Cephalopod. Dan pada masa yang sama, Erik Ludvigsen Pontoppidan juga pernah menulis di dalam buku beliau yang bertajuk Natural History of Norway terbitan tahun 1752, di mana di dalam buku beliau telah mengatakan bahawa tidak dapat disangka-sangka lagi bahawa Kraken ini merupakan makhluk yang sangat besar ataupun yang paling besar yang mendiami di dalam lautan. Sama seperti orang lain, beliau juga turut menyatakan bahawa makhluk raksasa ini boleh menggulung ataupun membelit kapal yang lalu berdekatan dengannya dengan menggunakan tentakel raksasanya. Dan pada masa yang sama, Pontoppidan juga ada menambah bahawa antara bahayanya Kraken ini adalah makhluk ini boleh menghasilkan gelombang air ataupun ombak air yang sangat besar ketika makhluk ini mahu menyelam ke dalam lautan. Sebagai contoh, jika makhluk ini menyelam ke dalam lautan, ianya boleh menghasilkan ombak air yang sangat besar
tinggi dan juga besar yang boleh mengakibatkan kapal yang berdekatan dengan makhluk tersebut boleh tenggelam. Dan pada masa yang sama, selain daripada menulis tentang bahayanya makhluk ini, Ponto Paiden juga ada menceritakan tentang sisi menarik Kraken ini. Sebagai contoh, beliau telah menyatakan bahawa ikan-ikan di lautan ni sangat suka tau berada berdekatan dengan Kraken. Oleh sebab itulah para nelayan Norway pada zaman dahulu yang mengetahui tentang hal ini, mereka akan sanggup mengambil risiko untuk menangkap ikan dengan membawa kapalnya hingga berada tepat betul-betul di atas Kraken tau. Dan oleh sebab itulah jika mereka selamat ataupun mereka berjaya pulang ke rumah dan membawa hasil tangkapan ikan yang sangat-sangat banyak, maka penduduk dekat kampung tu tahulah bahawa para nelayan itu mesti baru lepas menangkap ikan betul-betul tepat di atas Kraken. Disebabkan itulah ada setengah orang mengatakan bahawa ianya hanyalah cerita legenda ataupun dongeng sahaja. Tetapi sekitar pada tahun 1853, rupa-rupanya ada penemuan seekor sotong yang sangat besar telah pun terdampar di pantai Denmark, di mana akhirnya sotong itu dikenali sebagai nama saintifiknya Architeuthis dux. Jadi daripada situlah, daripada start situlah para ilmuwan ni mula menyadari tau bahawa selama ni legenda mengenai Kraken kemungkinan adalah berdasarkan kisah yang nyata, di mana menurut mereka kemungkinan sotong gergasi ataupun sotong raksasa ini sebenarnya telah lama hidup di dasar lautan. Walaupun manusia ni telah meneroka segala tempat, tapi kan manusia ni ada limit kan, di mana mereka tidak boleh meneroka sehingga ke dasar lautan. Dan oleh sebab itulah mereka telah mengatakan bahawa kebiasaannya sotong yang bersaiz raksasa ini akan hidup di bawah lautan yang sangat dalam dan juga gelap, di mana kajian telah mendapati bahawa sotong yang mempunyai berat lebih daripada 200 kilogram boleh ditemui pada kedalaman 800 meter. Jadi oleh sebab itulah kalau fikir-fikir balik, sedangkan sotong jenis ni pun boleh membesar sampai macam tu sekali, maka tak hairanlah kalau zaman dahulu kala ni para pelayan ni telah menceritakan tentang kisah sotong raksasa yang telah menyerang bot ataupun kapal mereka. Sebagai contoh, pada tahun 1801, Pierre Denis de Montfort merupakan seseorang yang mengkaji tau tentang kisah Kraken ini. Jadi antaranya di mana beliau telah menemukan sebuah lukisan di gereja Saint Thomas di Saint Malo, Brittany, Perancis, di mana di dalam lukisan itu telah menggambarkan gambaran seekor sotong raksasa yang sedang menyerang sebuah kapal dengan cara menggulung kapal tersebut dengan menggunakan tentacle raksasanya. Dan rupa-rupanya dikatakan bahawa insiden dalam gambar lukisan tersebut adalah merupakan based on true story ataupun berdasarkan kisah nyata. Jadi gambar daripada lukisan itu menggambarkan alkisahnya pada zaman dahulu, ada sebuah kapal Norway yang baru berlepas daripada pantai Angola tau. Jadi tidak lama kemudian, kapal tersebut telah mendapat serangan yang tidak diduga, iaitu serangan daripada seekor sotong raksasa. Jadi disebabkan serangan itulah, seluruh anak kapal tersebut telah bertungkus lumus mengambil kapal lalu telah melawan raksasa sotong tersebut. Dan dengan kapal itulah mereka cuba memotong tentacle sotong gergasi itu, di mana disebabkan serangan bertubi-tubi itulah telah membuatkan raksasa itu menghilangkan diri tau. Tetapi sayangnya, peristiwa yang menimpa para pelaut itu tidak dapat diketahui secara detail tahun di mana kejadian itu berlaku. Tetapi berdasarkan lukisan itulah telah menunjukkan bahawa kewujudan Kraken ini adalah mungkin nyata, di mana di situ telah menunjukkan bahawa kewujudan Kraken ini mungkin adalah benar, bukannya daripada kisah mitos sahaja. Selain daripada lukisan itu, Mr. Montfort juga menceritakan tentang perjumpaan lain berkenaan dengan makhluk raksasa yang berupa seperti sotong ini, di mana dikatakan kejadian ini telah pun
pun berlaku ke atas kapal Jean Magnus Dance daripada Denmark, di mana dikatakan kapal kapten ini juga diserang oleh makhluk itu apabila baru berlepas daripada pantai yang sama, iaitu pantai Angola. Jadi menurut cerita daripada kapten Dance ini, disebabkan kapal mereka ni diserang oleh makhluk sotong gergasi ini, akhirnya makhluk ini dapat berjaya membunuh 3 anak kapal daripada kapal tersebut. Dan disebabkan inilah anak-anak kapal yang lain tidak berdiam diri, lalu mereka telah membalas serangan makhluk tersebut dengan mengambil meriam lalu menembak ke arah makhluk itu bertubi-tubi, sehinggakan akhirnya makhluk itu mengalah lalu menghilangkan diri ke dalam lautan. Jadi menurut Kapten Dance, beliau telah percaya bahawa kemungkinan saiz kepada sotong raksasa itu adalah sepanjang 11 meter. Dan ada juga kisah lain yang terjadi pada tahun 1861, di mana dikatakan pada masa itu Ellington sedang berlayar di Kepulauan Canary bersama anak-anak kapal Perancis, di mana semasa pelayaran mereka, akhirnya mereka telah ternampak ada seekor raksasa laut yang sangat besar tau, di dalam lautan tidak jauh daripada kapal mereka. Dan disebabkan sifat ingin tahu mereka apakah benda itu, akhirnya mereka telah menyiapkan segala senjata, kemudian mereka telah menembak ke arah makhluk yang bersaiz besar itu. Dan ketika kapal itu berjaya mendekati makhluk tersebut, mereka telah menggunakan garpu besi, lalu mereka telah mencocok-cocok badan makhluk itu dengan menggunakan garpu tersebut. Dan selepas itu mereka telah melemparkan jaring ke arah makhluk tersebut. Dan ketika para pelayar ataupun anak-anak kapal itu menarik ataupun mengangkat jaring itu, mereka telah mendapati bahawa tubuh raksasa tersebut telah pun hancur dan patah, dan kemudiannya jaring itu tidak dapat menampung keseluruhan badan raksasa tersebut tau, di mana mereka hanya dapat sisa daripada badan raksasa tersebut itu sahaja. Jadi apabila kapal itu mendarat, mereka telah mendapati bahawa sisa daripada makhluk tersebut adalah rupa-rupanya tentacle sotong, dan mereka telah menunjukkan hasil tangkapan mereka itu kepada para ilmuwan. Dan daripada situlah para ilmuwan telah mengkaji bahawa kemungkinan raksasa yang besar yang ditemui oleh para pelayar tersebut, kemungkinan seekor sotong raksasa yang bersaiz sepanjang 8 meter. Dan pada tahun 1873, ada seorang nelayan bernama Theophile Picard bersama anaknya akhirnya berhasil menemukan tentacle sotong raksasa di Newfoundland, di mana setelah diukur, para peneliti telah mendapati bahawa saiz haiwan itu kemungkinan sepanjang 11 meter. Dan pada tahun 1924, Frank T. Bullen telah menerbitkan sebuah buku yang bertajuk The Cruise of the Chacalot, di mana di dalam buku ini Bullen telah menceritakan sebuah kisah yang sangat luar biasa tau, di mana pada buku itu beliau telah mengatakan pada tahun 1875, ketika beliau sedang berlayar di Selat Melaka, beliau ada ternampak macam dari jauh tu, beliau ada nampak macam ada gelombang air ataupun ombak air yang sangat besar tau. Jadi apabila beliau cuba teropong apa sebenarnya yang berlaku dekat tengah-tengah lautan itu, rupa-rupanya beliau telah nampak ada seekor ikan paus bersama seekor lagi makhluk yang sangat besar sedang bertarung. Jadi ketika beliau meneliti apakah lagi satu makhluk tersebut, rupa-rupanya makhluk lagi satu adalah seekor sotong raksasa. Daripada situlah beliau telah mengatakan bahawa beliau tidak sangka bahawa rupa-rupanya ada sotong yang bersaiz sama besar macam ikan paus, di mana keadaan itu secara automatik telah membuatkan beliau berasa sangat mengerikan. Jadi disebabkan kes Bullen ini, ramai orang ada mengatakan bahawa mungkin Bullen ni mengada-adakan cerita tau. Tetapi akhirnya pada tahun 2009, para ilmuwan akhirnya telah menyadari bahawa kisah yang telah diceritakan oleh Bullen itu adalah kemungkinan bukannya daripada kisah fiksyen sahaja, di mana mereka percaya kemungkinan itu adalah berdasarkan kisah nyata, di mana akhirnya mereka telah mendapat jawapan rupa-rupanya memang benar sotong raksasa ni memang bermusuhan dengan ikan paus ataupun sperm whale, di mana pada masa itu di wilayah perairan di Pulau Bonin di negara Jepun, para peneliti laut telah akhirnya berhasil mendapatkan bukti-bukti gambar yang menunjukkan bahawa ada seekor ikan paus yang sedang bertarung dengan seekor sotong
Sotong Raksasa, di mana dikatakan bahawa kemungkinan panjang Sotong Raksasa itu adalah sepanjang 9 meter. Okey, jadi itu adalah antara cerita-cerita ataupun kisah-kisah Kraken ataupun Sotong Gergasi. Oleh sebab itulah, based on cerita-cerita tadi, kemungkinan legenda mengenai Kraken ni adalah mungkin bukan hanya sekadar legenda saja. Daripada sini kita boleh mengetahui bahawa kemungkinan memang benar Kraken ini memang wujud di dalam dasar lautan. Sebab apa? Sebab macam kita tahu kan, hanya 5% sahaja daripada lautan yang pernah diterokai oleh manusia. Lagi 95% kita tak tahu ada apa lagi dekat dalam sana. Disebabkan itulah sampai sekarang still lagi orang tak dapat jumpa saiz sotong raksasa yang sama saiz macam sebuah pulau lah. Dan oleh sebab itulah makhluk ini masih lagi dianggap misteri. Tetapi walaupun begitu, walaupun terlalu banyak penyelidikan saintifik mengenai Kraken ini, tetapi sampai sekarang Kraken ini masih lagi popular tau di seluruh dunia. Dan sebab itulah watak-watak Kraken ini seringkali dimasukkan di dalam filem-filem, di dalam buku ataupun di dalam permainan komputer ataupun segala games yang ada sekarang ni lah. So sampai itu sahajalah cerita mengenai Kraken. Terima kasih kepada sesiapa yang dah tengok video ni sampai habis. See you again next time and bye.